Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Okey, video pada kali ini saya akan terbangkan drone. Saya akan buat range test daripada SK LANGKON pergi ke Bukit Pancaran ataupun Bukit RTM Kota Marudu. Alright, let's roll. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Pada jarak 500 meter dengan aras ketinggian 120 meter, kita baru sahaja melimpasi Kedai Kacang yang berada di kawasan Langkon. Maximum flight altitude reached. Pada jarak 2600 meter dengan aras ketinggian 500 meter iaitu ketinggian maksimum, kita telah sampai di Bukit Pancaran ataupun Bukit RTM Kota Marudu. Selepas saya berpusing di dua tiang pancaran ini, saya akan berpatah balik ke SK LANGKON sebab bateri tinggal lagi 46%. So, kita sama-sama dapat lihat jarak penerbangan daripada SK LANGKON pergi ke Bukit Pancaran di dua tiang pancaran ini lebih kurang 3000 meter ataupun 3 km. Alhamdulillah, penerbangan ataupun range test daripada SK LANGKON pergi ke Bukit Pancaran kemudian berpatah balik ke SK LANGKON telah pun berjaya dengan jarak penerbangan 6.6 km dan mengambil masa selama 18 minit. Jika anda suka dengan video ini, boleh tekan like dan jangan lupa untuk tekan subscribe untuk melihat video-video mengenai DJI Mini 2 drone. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Landing.